Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Berjumpa lagi awak dengan saya, Cikgu Kamarul, untuk muzik pada minggu ni. InsyaAllah kita akan jumpa setiap minggu sebab saya jadual muzik ada setiap minggu untuk tahun 3 kan. Okey, jadi hari ni kita akan mula belajar. Imbas balik semua not-not yang saya pernah ajar sebelum ni. Dan saya dah cari satu lagu yang ada mengandungi not-not tersebut. Okey. Jadi kita akan mula. Okey, kita try balik semua not-not yang saya pernah bagi tu. Kalau awak belajar kat rumah, awak akan dapat. Kalau awak tak belajar, memang takkan dapat. Sebab kemahiran recorder adalah kemahiran yang agak susah. Kena sentiasa buat, kerap kali buat. Okey. Okey, jadi kita ulang balik semua not B, A, G, F, E, C dan D. Okey. Boleh cuba buat sama-sama Okey, tengok Cuma perlu diingat apa pun jadi mesti tangan kiri bahagian atas, tangan kanan bawah. Siapa yang mula dia buat tangan kanan atas, tangan kiri bawah, itu salah. Okey, memang salah, tak boleh terima. Jadi awak kena tangan kiri atas, tangan kanan bawah. Okey, kita study balik. Not B, not A, not G, not F, not E dan not C atas serta not D atas. Boleh? Okey, kita buat training sendiri. Tengok B, A, G, F, E, C, D. Okey. Okey, boleh? Okey. Itu awak training. Ulang-ulang kali. Kerap kali. Ulang-ulang sampai awak dapat. Okey? Okey. Jadi, okey, untuk minggu ni lagu yang saya nak bagi ialah lagu Pelangi Petang. Okey, lagu Pelangi Petang awak cuba tengok dalam YouTube, awak kena dengar dalam YouTube. Awak kena dengar lagu ni menggunakan YouTube dulu, ulang-ulang kali sampai awak dapat rentak beat lagu tersebut. Okey, lepas tu baru awak boleh cuba tiup baris demi baris. Okey, macam ni not deh. Okey, tengok. Sebelum tu saya nak kita cuba dengar dulu dia punya lagu. Okey, awak dengar kat YouTube lagu dia. Okay, kita dengar dulu. Saja dulu. Boleh. Okey. Jadi awak dengar lagu tu ulang-ulang kali. Dengar sampai awak dapat dia punya rentak dia. Okey. Okey. Kita cuba belajar satu-satu. Okey, nombor satu. ECBC. Okey, macam mana lagu dia? ECBC. Okey, ECBC. Nanti saya akan bagi awak nota ni untuk awak salin. Okey, ECBC. Okey, buat E. Okey, daripada E pergi C ya. E, C, B, C. Boleh? Okey, cuba tiup Boleh? Okey, lain sekali ya. Cuba tunjuk, nanti awak cuba tengok boleh. Boleh? Okey, itu nombor satu. Nombor dua. Penot dia. C, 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 B, A, C. C, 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 B, A, C, E, C, B, C, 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 B, A, C. Okey, nombor dua. C, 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 B, A, C. Okey, tengok. Dia C ya. C, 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 B, A, C. Boleh? Okey, cuba tiup. Okey, lagi sekali. Cikgu ulang. Cuba kat
dapat awak tengok video ni balik. Okey, kita cuba bertiga pula. C D C B. Okey, C D C B. Cuba. Okey, C D C B. Boleh? Okey, cuba tiup. Boleh? Okey. Nombor 4. B C D C B. 4. B B B A G B. Okey, cuba B B B A G B. B B B A G B. Okey, cuba tiup eh. Boleh? Dah sekali eh. Okey, seterusnya. Nombor 5. B, C, B, A. Okey. B, C, B, A. Okey. Senang ni. Ni not-not yang senang je. Dia rapat-rapat. Okey. B, C, B, A. Boleh? Okey. Boleh? Boleh sekali ya? Seterusnya, nombor 6. A, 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 G, F, A. Okay, A, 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 G, F, A. Okay, tengok. A, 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 G, F, A. Okay, cuba. Okay, dah sekali. Dan yang terakhir nombor 7 A G F G E. Okey, cuba A G F G E. Okey, cuba tiup. Okey, cuba eh, let's see ya. Jadi, kita belajar 1 sampai 7 je. Awak cuba baris demi baris. Dengar lagu dulu. Cuba baris demi baris. Mana awak tak faham, awak ulang tengok video saya ini. Tengok penjarian saya buat, awak cuba. Tak cuba, awak takkan boleh. Okey, jangan cuba-cuba untuk tak cuba. Confirm awak tak boleh. Awak kena rajin cuba-cuba-cuba. Cari masa yang sesuai macam cikgu cakap sebelum ni. Okey, kita cuba tiup full. Daripada 1 sampai 7. Okey, cuba eh. Dengar dan cuba tengok. Cuba je. Cuba sampai awak dapat. Boleh? Okey. Jadi, untuk minggu ni tu je dulu. Ha, nanti saya akan bagi note lagu ni dalam WhatsApp, dalam grup. Ha, salin dan cuba. Dengar dulu YouTube lagu ni. Okey? Saya rasa tu je dulu. Tak faham apa-apa, nanti boleh personal dengan saya. Okey? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.